Seorang lelaki yang meloloskan diri dari tahanan polis sejak 6 hari lalu diberkas semula ketika sedang bersembunyi di dalam sebuah bangsal di Pos Tohoi, Gua Musang, Kelantan. Suspek yang dipercayai terlibat dalam kes pecah rumah seorang guru sekolah kebangsaan Tohoi bertindak melarikan diri sewaktu dibawa ke sebuah kedai runcit di Kampung GSC, Kuala Betis, 14 Jun lalu. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Sik Chun Fu berkata, polis sebelum itu telah mengesan lelaki berkenaan di rumahnya di Pos Tohoi, namun dia sempat melarikan diri ke kawasan hutan. Sepasukan anggota polis kemudian membuat pemerhatian terhadap sebuah bangsal di dalam ladang getah di Pos Tohoi sebelum menahan suspek. Pihaknya turut menahan seorang peniaga di sebuah kedai runcit untuk membantu siasatan kerana membeli barangan yang dicuri suspek. Suspek direman 4 hari untuk siasatan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 457 Kanun Keseksaan kerana mencuri serta Seksyen 223 dan Seksyen 224 Kanun Sama kerana lari dari tahanan.